Kementerian Pendidikan Tinggi memilih 5 buah Universiti Awam UA untuk dijadikan projek perintis bagi menjayakan program 2U2I. Menterinya Datuk Seri Idris Jusoh berkata 2U bermaksud 2 tahun dan di universiti dan 2I pula 2 tahun di industri program lebih fleksibel yang bakal dilaksanakan pada September ini dijangka dapat mengatasi masalah pekerjaan sehingga 80%. Menurut beliau, 5 UA terpilih itu ialah Universiti Sultan Zainal Abidin, UNIZA, Universiti Malaysia Kelantan, UMK dan Universiti Putra Malaysia, UPM. Juga termasuk Universiti Kebangsaan Malaysia, UKM dan Universiti Teknologi Malaysia, UTM. Melalui konsep ini, antaranya UNIZA terlibat dalam bidang produksi dan kesihatan haiwan, UMK menumpukan kepada keusahawanan, UTM dalam bidang sains komputer dan UPM pula dalam pengurusan ladang. Beliau ditemui selepas melancarkan program 2U2I di UNIZA Gong Badak, Kuala Nerus.